Setir, setir. Pencet, pencet, pencet. Mana pencet? Ayo. Coba tekan. Yuk pulang yuk. Yuk beli senang yuk sayang. Ayo. Happy tenan. Ade. Dadah. Yuk, ya udah yuk. Ya udah yuk, sayang. Pulang ayo. Setir, setir. Pencet, pencet, pencet. Mana pencet? Ayo. Benar. Kok semek. Entar dulu. Iya, benar. 1 2 3. Enggak, apa ini? Apa menang kok? Bentar. Dia jadi botak terus. Dia jago memang. Itu ya, Pak. Eh, lagi re. Bentar. Bentar. Dia jadi botak. Ah, wes, Pak, mukai. Iya. Ayo deh. Iya. Bukanya. Oh, rapas. Mau kemana ya? Mobil tuh. Ayo sini. Sini nak. Naik. Dimasukin. Sini. Kabit, kok Raiso? Oh sebelah sini re, sini. Tengok tangan ibu. Ih, ada Allah. Allah Akbar. Cambira. Ini rotinya. Nih. Ini re. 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 Ayo, siapa yang mau beli cake? Lagi. Foto. Ke sana. Sini. Sini. Turun. Sini turun. Yuk. Jalan. Jalan. Ayo jalan. Jalan sayang. Yuk.
Yuk jalan. Yuk ke sana, yuk ke sana, yuk. Yuk jalan di sini. Sini Rere. Oke. Ayo Mbak Wit di gandeng Mbak Wit. Dah. Enggak apa-apa ya. Yuk, ciket.